Semoga berkenan. Haji Nurina Sasma, silakan. Boleh. Saya jadi tanya sini, ada wakil saya. Pak Guru, dari tengah Pak Guru. Pak Guru miring mulu ngambilnya. The Kaji member, yeah, message from the Kaji member, isn't it? Total how many people? 600? Yeah. Yeah. Kasih lihat sini. Pelan-pelan. Pelan-pelan, lihat sini, sini. Stop, stop, stop. Mark for plan. Lihat sini, lihat sini. Lihat sini, lihat sini, lihat sini. Lihat sini, lihat sini. Yeah. Yeah. Moment, stop. Stop, stop. Stop. Okay. Okay, thank you. Thank you. Thank you. ございました。